Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua. Okay, so petang ni kita tengok sedikit tentang Bursa Malaysia. Okay, and kita mungkin akan tengok beberapa counter dekat top, kita ambil top volume lah ya. Okay, beberapa counter mungkin 2 atau 3 counter yang berada dalam top volume. Okay, so sebelum kalau kita tengok dekat sini di next, okay, paling atas sekali, tapi tak apa, nanti kita tengok kita ambil lah, okay, mungkin 2 atau 3 counter di dalam top volume ya. Okay, sebelum tu kita bincang sikit tentang prestasi, okay, counter ataupun prestasi Bursa Malaysia kita. So kalau kita tengok Bursa Malaysia kita nampak macam nak rebound. Okay, sudah nampak tanda-tanda rebound Okay, and kalau kita tengok beberapa candle hijau sudah wujud kat sini dan dia berjaya melepasi beberapa resistance. Okay, sebelum ni saya letak 1570 pun dia berjaya lepas. Okay, dan sekarang ni dia berada betul-betul di area resistance next atau 1600 macam tu. Okay, lebih kurang 1600 macam tu 1605 atau 1610 macam tu. Okay, so sekarang ini dia cuba melepasi resistance ni untuk dia pergi ke next resistance. Kita boleh buat next resistance mungkin di area sini. Okay, kita ambil candle hijau di sini short area pada 1623 mata dan seterusnya pada area resistance seterusnya pada area sini pada 1640 mata. Okay, so kalau ikut pada RSI, stokastik, dua-dua dah nampak overbought, berkemungkinan ada retracement akan berlaku. Okay, bila dia akan berlaku retracement kita pun tak tahu, tapi kemungkinan dia akan retrace. Okay, retrace yang sihat dia akan mencari di area 1570. Tapi kalau dia bocor ataupun dia break 1570 sampai ke bawah, bermaksud kurang sihat lah. Okay, kurang menarik. Okay, tapi kalau dia retrace di area 1570 still okay. Okay, bermaksud ni adalah area RBS lah untuk dia retrace. Okay, sebab apa dekat RSI dia dah nampak overbought. Okay, stokastik juga dah nampak overbought. So itu normal untuk dia retrace. Okay, so itu sedikit tentang FBM PLCI. Dia nampak menarik. Okay, dah beberapa tembus beberapa resistance dan sekarang ni berada di area resistance. Kalau dia berjaya tembus, dia akan pergi ke beberapa resistance kat sini lah. Okay, so itu FBM PLCI. So kita tengok kepada RHB Trade Smart. Okay, pada hari ini 1605 yang kita bincangkan adalah merupakan resistance. Okay, kita jangka 1605, 1610 okay, adalah resistance lah untuk FBM PLCI. Okay, sekarang ini dia berada di area resistance. Dan kalau kita tengok nak kata dia dalam keadaan profit, okay, kalau kita tengok masih lagi bercampur-campur 515 positif, okay, ataupun hijau, okay, dan 423 rugi atau merah. So bercampur-campur dekat dengan 427 masih lagi berubah-ubah. Okay, so walaupun dalam sentimen ataupun BMTLCI dalam keadaan rebound ataupun mungkin dalam keadaan menaik, okay, masih lagi mungkin investor, okay, ataupun investors terutamanya masih lagi dalam keadaan berhati-hati. Okay, kalau kita tengok volume masih lagi dalam lingkungan 4 bilion, okay, 2 bilion, 4 bilion. Okay, yang paling tinggi tak silap dia punya sucah, tak silap saya dalam 4 hampir 5 bilion. Okay, so masih lagi dianggap rendah bagi FBM PLCI. Okay, so kalau kita tengok top volume, okay, di next, okay, masih lagi megangkan top volume, okay, antara yang top volume. CM Track kembali kepada top volume, PC, okay, kembali dalam top volume juga. KNM masih lagi dalam top volume. Okay, Vinvest, okay, Vinvest beberapa kali juga, okay, mempunyai volume yang besar dan akhirnya pada hari ini dia naik pada mencatat 18.28%. So agak tinggi juga, okay, dia punya percentage, okay, and diikuti dengan beberapa counter lain lah. Okay, so kita dah tengok di next CM Track, berkemungkinan kita nak tengok counter mana ni, counter mana. Okay, kita nak tengok counter di next okay, the top volume.
Okay, mungkin kita tengok juga counter CM Track, okay, dan juga Vinvest. So ada beberapa counter tu. Okay, ada 3 counter. Okay, tapi mungkin hari ni kita tengok 2 je lah. Okay, DNEX dan juga CM Track. Okay, 2 counter ni. Okay, so kita pergi kepada KLCI. Okay, so kita type DNEX. Kita perlu lagi diperkatakan dari segi fundamental. Okay, so DNEX, okay, daripada dulu lagi kita boleh cakap, saya dah cakap, dia baru melepasi resistance major dia dan berkemungkinan ada potensi untuk meneruskan kenaikan. Okay, so kalau kita boleh buat, okay, ini adalah resistance major dia. Kita ambil yang merah ni lah ya. Okay, sebagai resistance, so dia terus menaik. Okay, dia break, okay, dengan volume yang signifikan dan terus dia menaik. So kita tak tahu berapa jauh dia boleh naik. Okay, sebab apa, kalau kita tengok kepada weekly chart, okay, itu adalah kenaikan yang paling tinggi, okay, dalam untuk DNEX lah. Kejap. Oh, ada. Mungkin bila kita tengok monthly lah kot, nampak sedikit ni. Okay. So kalau kita tengok, dia berada di area sini. Okay. Dia berada di area pada RM1.20. Okay. Merupakan antara resistant pada monthly chart. Okay. So agak lama juga dia berada di area sideways. Okay. Dan berkemungkinan dia sudah mula ataupun DNEX, okay, akan melakukan kenaikan ataupun dia buat reversal untuk melakukan kenaikan lah. Okay. Itu untuk DNEX, dia weekly chart, okay, dan juga monthly chart, daily chart. So daily chart nampak dia teruskan kenaikan dengan resistance terdekat ataupun support terdekat pada 995, okay, 99 sen setengah. Okay, kalau kita tengok indikator pun mungkin naik, indikator MACD, right, RSI, okay, dan juga stochastic. Okay, dua-dua pun dalam keadaan overbought. Okay, dalam keadaan overbought. Right, so itu untuk di next. Okay, kita terus kepada CM Track. Okay, CM Track. CM Track dulu pernah berada dalam top volume. Okay, lepas tu dia agak menyepi sikit sebelum dia kembali kepada top volume. Okay, so kalau kita tengok CM Track, okay, dekat sini okay, dia melakukan kenaikan. Okay, dia melakukan kenaikan dan selepas itu berlakunya selling pressure besar-besaran. Okay, dulu dikatakan selling pressure besar-besaran dengan dia pernah sampai, okay, dia pernah sampai resistance kalau kita ambil yang merah candle ni pada 30 sen setengah. Okay, so selepas itu dia jatuh paling bawah, okay, pada 16 sen. Okay, kita ambil yang harga tutup lah. Okay, dia pernah pecah 14 sen tapi lepas tu dia naik kembali dan 16 sen. Selepas itu terus, okay, berlakunya, okay, pembelian. Okay, kalau kita tengok di area sini okay, dia start dari sini kita nampak naiknya volume. Okay, volume dia sentiasa naik. Okay, adanya interest buyer kat sini. Okay, cumanya bila kita tengok CM Track ni dari segi pattern, okay, agak kurang sehat. Dia nampak kurang sehat, pergerakan tidak mengikut elite wave. So berhati-hati. Okay, berhati-hati. So kita boleh buat mungkin support terdekat di area sini lah. Okay, pada area 20 sen. Kalau kita boleh ambil di sini 20 sen. Okay, sini pun kita boleh ambil. Kat sini pun kita boleh ambil pada area 21 sen setengah. Okay, so itu adalah antara support-support, okay, yang perlu CM Track ikut lah. Okay, kalau dia buat retracement. Okay, so itu ada CM Track. Okay, mungkin kita boleh tengok satu lagi, itu Vinvest. Okay, kita tengok Vinvest. Kita tak pernah dengar konteks Vinvest ni. Okay, kita tengok sikit Vinvest. Top volume. Antara saham top volume juga. Okay, Vinvest dalam bidang software. Okay, dan kita pergi tengok dari segi quarter report, okay, dia nampak macam the latest one rugi tapi kebanyakannya buat keuntungan. So kita tengok technical chart untuk Vinvest. Kita tengok daily je lah. Okay, so saya sudah lama di area, dipanggil di area sideways. So kita boleh buat satu region di area sini di mana dia bergerak dalam sideways.
Okay, so dia berjaya lepas tu dia berlaku, dia cancel out. Okay, dia cancel out dengan ni, so bermaksud dia dalam keadaan sideways lah. Okay, sebelum dia berjaya breakout, okay, pada hari ini dengan volume yang significant. Okay, so bila begitu, kita tengok sikit dari segi bullish divergence. So kita tengok RSI dan stochastic, okay, bagi Binvest. Okay, so sebenarnya dari segi uh, bullish divergence, okay, kita nampak bullish divergence sudah lama di area sini ya. Kita ambil di area sini di mana kawasan yang sama. Okay, so sepanjang ni dia terus naik. Kita ambil kat sini pun sama. Okay, dia terus, okay, sinilah pada latest di sini. Okay, masih lagi kekal, okay, dalam keadaan bullish divergence walaupun dalam keadaan yang sama, okay, ataupun dalam keadaan sideways saja. Memang lambat, okay, tapi kena sabar. Okay, saham ni kena sabarlah. Okay, so itu adalah cara untuk kita detect bullish divergence. Sini pun boleh, okay, sini pun boleh. So, bermaksud dia dah lama berada di bullish divergence. Kita ambil sini lah sebab dia lebih kurang sama dia punya sideways dia. Okay, so that's why dia breakout dekat sini. So antara sebab lah, okay, antara sebab adalah sebab buying interest kat sini. Okay, so dari segi teknikal berkemungkinan disebabkan oleh wujudnya bullish divergence. So, okay, sebab dekat weekly tak nampak senyum, tak nampak sikit pada hari nampak dia dah nampak dia naik ke situ. Okay, so daily nampak jelas ada bullish divergence. So itu adalah Binvest. Okay, rasanya itu saja. Okay, okay, sebelum aku tutup, okay, live ni ataupun recorded ni. Okay, kalau kita tengok beberapa minggu lepas, counter-counter energy, counter-counter saham minyak ataupun energy, okay, menguasai top volume. Tapi sekarang ni bercampur-campur. Okay, masih lagi ada saham-saham minyak kat sini, KNM, Hibiscus masih lagi kekal. Itu bermaksud masih lagi antara sektor-sektor yang mungkin menarik untuk kita tengok. Okay, Armada, okay, apa lagi? So jangan lupa juga counter-counter macam Arsawit, itu counter-counter plantation pun agak menarik untuk kita tengok. Okay, Swift ni adalah counter transportation. So kebanyakan dia bercampur-campur, tapi dalam 2-3 lepas, okay, 2-3 minggu lepas, saham-saham energy yang nampak dia membuat kenaikan. Okay, so itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.